Shalom, saudara dan saudari dalam Kristus. Syukur dan puji Tuhan, sekali lagi kita bertemu di dalam renungan harian firman Tuhan. Tajuk renungan kita pada hari ini adalah Amanat Agung. Sebelum itu, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas kesempatan sekali lagi kami dapat mendengarkan renungan firman Tuhan. Bukalah hati dan pikiran kami Tuhan, agar kami dapat memahami apa yang akan kami dengar. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ayat renungan kita pada hari ini terdapat di dalam Matius 28 ayat 7. Dan segeralah pergi dan katakanlah kepada murid-muridnya bahwa ia telah bangkit dari antara orang mati. Ia mendahului kamu ke Galilea, di sana kamu akan melihat dia. Sesungguhnya aku telah mengatakannya kepadamu. Amanat agung muncul di bahagian paling akhir Matius dan meringkaskan tema-tema utama Injil. Daripada ayat pertama lagi, Matius sudah mempunyai perkataan-perkataan dan tema-tema tentang amanat agung dan sering mengilustrasikan konsep-konsep utama dalam ungkapan-ungkapan dan perbuatan-perbuatan kehidupan Yesus. Matius 28 sebenarnya telah dibentuk sebagai satu unit dan mengandungi bukan satu, tetapi 3 amanat yang berbeza. Amanat pertama, yaitu sesungguhnya Yesus telah bangkit dan dia akan bertemu dengan murid-muridnya di Galilea, telah diberikan kepada para wanita oleh para malaikat dan Yesus. Ayat 5 hingga 10. Ayat kedua, telah diberikan oleh para kepala imam kepada askar-askar yang telah dirasuah untuk menyebarkan laporan palsu tentang kebangkitan. Ayat 11 hingga 15. Amanat ketiga dan terakhir telah diberikan oleh Yesus kepada murid-murid di Galilea. Ayat 16 hingga 20. Oleh itu, amanat agung ialah bahagian yang tidak terpisah daripada bab 28 dan terikat rapat dengan kebangkitan Yesus. Pengajaran di sini adalah jelas. Tanpa kebangkitan agung, tidak akan ada amanat agung. Pertemuan di Galilea adalah penting. Ketika pertama kali Matius menyebut tentang wilayah utara itu, dia menyebut wilayah itu sebagai Galilea, wilayah bangsa-bangsa lain. Matius 4 ayat 15 memetik Yesaya 9 ayat 1. Pada waktu itu, terdapat satu populasi kosmopolitan yang besar tinggal di sana. Dan dari bukit Yesus telah memberikan amanat agungnya, murid-murid boleh melihat negara-negara asing di mana Injil harus pergi setelah pencurahan Roh Kudus. Ayat 17 memberitahu kita, ketika melihat dia, mereka menyembahnya, tetapi
beberapa orang ragu-ragu. Dan demikianlah keadaannya sentiasa hingga hujung zaman. Tidak semua orang yang bergaul dengan Yesus, walaupun selepas kebangkitan, percaya kepadanya. Sebahagian daripada sebabnya adalah kerana walaupun ada laporan yang mengujarkan oleh para wanita bahawa Yesus telah bangkit, beberapa daripada mereka yang bergaul dengan Yesus akan lebih memilih untuk masih percaya kepada para kepala imam dan askar-askar yang menyebarkan laporan palsu. Adakah kita melakukan perkara yang sama? Demikianlah renungan kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan, Allah Bapa kami yang bertakhta di kerajaan syurga, terima kasih kami sudah siap mendengar renungan firman-Mu pada hari ini. Kami berdoa, biarlah renungan ini akan dapat menguatkan iman dan percaya kami Tuhan, sementara kami menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali. Terima kasih Tuhan, karena Engkau akan menyertai kami sepanjang hari ini. Di dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin.